Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Pada petang ini saya nak sharekan bagaimana untuk menggunakan Google Meet, okay, untuk membuat mesyuarat secara online ataupun buat lecture secara online menggunakan Google Meet. So, yang pertama sekali ialah kita buka Google Chrome, okay. Dan kita taipkan Google Meet. Kita akan dapati di sini, okay, kita klik pada Meet Google. Okay, join or start a meeting. Okay, and then kalau kita ada meeting code, kita boleh masukkan di sini. Kalau tak ada ataupun nickname, kita boleh masukkan di sini. Ataupun tak perlu, langsung kita just continue sahaja. So, kita akan dapat interface seperti ini. Ini untuk paparan video, ini untuk mikrofon. Okay. Di sini kalau kita lihat, ini adalah link. Link ini kita boleh copy dan kita boleh paste. Misalnya nak share dengan orang yang kita nak join masuk dalam meeting kita secara online, sama ada through email ataupun through WhatsApp ataupun apa dia medium lah yang kita boleh sharekan link ini. Okay, and then kita boleh join. Join now. So, ini adalah interface yang kita akan ada. Ini adalah link tadi. Kemudian lagi kita copy dan share kepada mereka yang yang kita nak jemput. Okay, kalau tak, kita boleh pangkas. Okay, kalau kita tak nak nampak muka kita di depan ni, kita boleh tutupkan. Okay. Dan ini speaker. Kalau kita tak nak gunakan, kita boleh offkan. Okay, di sini adalah meeting detail. Dalam ni pun ada lagi alamat, okay, ataupun address yang kita boleh copy dan pastekan ke WhatsApp ataupun email kepada mereka yang kita nak jemput lah. Di sini ada attachment. Bagaimanapun attachment ni, kalau kita nak gunakan, kita kena through Google Calendar. Okay. Seterusnya lah bagaimana kita nak present. Okay. Di sini adalah present now. Okay. So, kita klik present now. Okay. Your entire screen, a window ataupun Chrome tab. So, selalunya saya akan gunakan a window. Okay, ini adalah file yang kita boleh sharekan. Okay, yang saya nak share kepada orang yang berada dalam meeting ini. So, saya tekan share sajalah. So, dia akan keluar seperti ini. Okay. Kalau kita nak stop sharing, kita stop sharing lah. Jadi, kalau kita nak hidekan yang ini, kita boleh tekan hide. So, dia akan hilang. Dan kita boleh present lah. Ini select. Ini akan audio kita nampak lah. Kita boleh klikkan dan sebagainya. Okay, kalau kita tak nak stop, kita tekan escape. Okay. Dan kita buka semula kita punya Google Meet tadi. So, kita tekan stop presenting. Okay, so kita akan dapat interface yang sebelum ini juga. Okay, and then satu lagi features yang kita boleh gunakan kalau kita nak rakamkan, terutama kita host lah. Bila kita host, kita boleh record meeting. Okay, saya tekan accept. Kemudian dia automatic, dia akan record lah. Dan okay, ini dia dah record dah. Okay, so depend lah kita nak apa, nak lama mana kita nak gunakan. Okay, so untuk pengetahuan semua, Google Meet ni boleh memuatkan seramai 250 orang ni untuk satu-satu masa. So dia akan rakamlah apa yang kita buat pada kita screen sekarang. Okay, kita buat pada kita screen, so orang akan nampak dan juga dia akan rakam. Dan rakaman ini akan di-emailkan kepada email yang kita log in tadi. Contoh macam ni, kita log in dengan kita email, so dia akan hantar kepada email yang ini. Kita stop. Okay, kalau nak stop, kita boleh stop recording. So dia stop, so dia akan hantar kepada email kita nanti. Okay, and then ni boleh change layout. Okay, kita pula nak pilih yang mana, kita nak nampak gambar semua orang ke pun boleh, ataupun nak di sebelah kanan saja pun boleh, tak ada masalah. Okay, satu lagi features yang kita ada ialah chat. So di sini kita boleh tuliskan apa-apa yang kita nak. Okay, kita boleh tuliskan lah. Okay, ini adalah people yang ada sekarang. Okay, saya dan juga siapa-siapa nanti yang join meeting ini, so dia akan ada di sini lah, dari nama ni. Ok,
Okay, saya rasa okay, satu lagi, kalau nak keluar, okay, nak keluar, just click up. Okay, kita pada ni je lah. So, kita dah automatic dah keluar. Okay, so itu saja daripada saya. Mudah-mudahan ia bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.